Tahanan kira-kira 30 penunggang motosikal dari Persatuan Bermotosikal Negeri Johor, Johor Bikers, bakal diuji sepanjang 3 hari siri jelajah Johor International Bike Week, JIBW 2019. Kesemua peserta akan menempuh perjalanan sejauh 1,680 km merangkumi 10 buah negeri bermula dari Johor. Penganjuran siri jelajah itu juga adalah bagi mempromosi JIBW yang akan diadakan di Pasir Gudang dari 8 hingga 10 Mac. Konvoi tersebut juga akan mengumpul dana untuk disumbangkan kepada beberapa persatuan dan rumah anak yatim sekitar Johor Bahru. Pengerusinya Abdul Rahim Ahmad berkata acara pembuka tirai 2019 itu tidak hanya disertai penunggang motosikal berkuasa tertinggi tetapi terbuka kepada semua peminat sukan permotoran. Kita libatkan banyak negeri. Kita hari ini kita akan ke Melaka, Negeri Sembilan dan KL. Kita akan bermalam di KL. Dan besoknya tu kita akan gerak terus ke Perak, Taiping Perak, ke Penang dan Kedah. Kita akan bermalam di Kedah. Dan juga daripada Kedah kita akan ke Kota Baru, Kelantan dan ke Terengganu. Kita akan bermalam di Terengganu. Sama juga dia panggil biker daripada Terengganu kita ke Pahang, Pahang dan terus balik ke Johor. Para peserta diingatkan supaya mematuhi peraturan yang ditetapkan bagi mengelak berlaku kemalangan. Beberapa lokasi intian dipilih untuk peserta mempromosi JIBW kepada penduduk di kawasan tersebut. Majlis Pelepasan Suri Jelajah JIBW 2019 di Johor Bahru disempurnakan Pengarah Tourism Johor, Abdul Malik Ismail.